Okay guys, selamat pagi. Assalamualaikum. So hari ni aku turun dengan Master Nopal dengan Master Hafizan. Tapi dia orang dah pergi dulu. Mana dah aku tak nampak dah. Aku lipat air ni. So aku dah lambat sebenarnya ni. Kita jumpa kat air dah. Tak payah cerita lama-lama. See you. So aku baru sampai spot. Baru sampai Wangit. Ombak dah pick up ni. Kau tengok tu. Tu sana Hafizan. Mana ya? Nopal tadi kat sana. Mana entah hilang. Air besar ni harus memang laju. Drop of the day. Yes, alah lepas. Aduh, lepas. Aku tu syakap hitam tu. Syakap hitam. Kerapu bara terlebih. Alah. Bunyi apa? Aduh, apa hal ini? Boleh tak kuat kot. Lekat. Yes, strike. Apakah ini? Adakah batu karang? Yes, itu dia. Kerapu mega idaman ramai bang. Oh, jangan hancur aku punya jig kat bawah. Baru ni. Okay, aku bagi lepas lah. So kalau korang nak datang sini boleh main-main lagi. Boleh cukup dapat satu. Aduh. Yes, strike. Alah lepas. Aduh. Tucut. Dah separuh jalan lah. Aduh. Time ni lah dia nak sangkut lah. Nak apalah. Yes. Yes, strike. Dah naik kerapu ni. Boron. Yes, alhamdulilah. So, alhamdulillah seko. Buat apa tu? Kecil ke? Apa yang masih panas tengok ni. Alamak, aku terbahan dia lah awal-awal. Sekejap lagi mau kumpau aku ni. Tapi dah dapat okey dah. Yes, strike. Aduh. Ni dia lagi. Lepas. Dia cakap hitam lagi ni. Wih, depu.
kasar, strike kasar. Aku tak tahu ni kerapu ke sini. Dengan juk ke bawah. Ke GT. GT! Aduh. Aku tak ada apa-apa yang boleh menolong aku untuk mengambil GT ni. Yes! Alhamdulillah, akhirnya aku strike GT, bro. Aku dah lama dah ngidam sangat nak strike GT ni. Akhirnya dapat juga. Oh, it's the best, bro. Alhamdulillah. Yes. Kerapu manis. Manis comel. Tengok, kecil sangat. Kita lepas lah. Comel lagi. Kita bagi sana. See you next time. Okay, ombak dah padu. So aku akan gerak balik. Diorang jalan dulu. Aku tengah kembang-kembang barang aku. Ada barang-barang yang tajam semua bagi simpan dulu. Sekejap lagi aku kejar. Aduh. Pelan-pelan jalan. So hasil hari ni alhamdulillah seekor kerapu, seekor GT. GT tu aku terpaksa tunjuk lah. Aku jakun kan dengan GT walaupun kecil. Ni dia. Okay, kat darat tak payah tunjuk lah. So aku kena kejar dia orang lah untuk drafting. Sebab kuat ni. Nampak. So untuk siapa yang dah tengok watch channel aku, terima kasih banyak-banyak. Siapa yang tengok video ni kan, terima kasih banyak-banyak. Yang subscribe channel aku, yang like video-video aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. Thank you. Korang lah menyebabkan aku continuous nak buat video. Okay, sampai sini saja. Kita jumpa lain kali next vlogs. Bye. Tengok. Berat lah. Berat. Oh. Hei, tengok. Tak nampak tu, tak nampak jelas. Kena angkat gini. Macam tu. Gini Okey. Dia sebenarnya yang banyak-banyak ni kan. Dia satu je yang lain aku punya. Yang ni silau.